Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. What's up, everybody? Saya Akmal Nazri. Selamat datang ke Mendengar Atas. Apa khabar? Murid-murid semua sihat? Alhamdulillah, saya pasti anda dah tahu dah siapakah guru yang akan mengajar kita kali ini. Inilah dia, Cikgu Siti Zulika. Apa khabar, Cikgu? Baik, Akmal. Wah, Cikgu, saya dah masuk tangan. Dah basuh tangan dah? Dah bersih dah? <laughs> dah bersih dah. <laughs> Okey. Ah, ha, tapi sebelum itu, Cikgu, saya juga ingin memperkenalkan juru bahasa isyarat saya. Eh, Nama dia macam ayah saya lah, iaitu Cikgu Encik Nazri. Encik Nazri pula, Cikgu Nazri. Ha, apa khabar, Cikgu? Sihat? Alhamdulillah. Baik, inilah dia juru bahasa isyarat kita. Cikgu Zulika. Ya, ha, saya. Yang mana kali ini kan kita nak belajar bagi mata pelajaran sains di dalam mendengar atas kali ini. Tapi apa kaitan gimmick yang kita lakukan tadi dengan bab yang kita nak belajar kali ini, cikgu? Okey, baiklah. Pada hari ini, okay, kita akan belajar berkaitan dengan mikroorganisme. Nisma. Oh. itulah tadi. Apa yang ada di tangan Akmai? Akmai tak nampak tadi tu. Ini mesti ada orang kata bakteria semua tulah ya, kan. Ya, betul. Itu yang kita nak belajar pada hari ini. Ah, ah. jadi itu apa lagi? Jom kita mulakan Jom kita kelas mulakan. kita. Silakan cikgu. Teruskan. Okey, apa itu mikroorganisma? Ini kita nak belajar dulu ya. Uh -huh. Mikroorganisma ialah organisa, organisma, organisma, organisaplah. Organisma seni <laughs> okay. yang tidak dapat dilihat oleh mata kasar. Baik. Mikroorganisma seni. Seni itu apa? Pendidikan ah, seni? Um, mungkin. <laughs> tidak. Seni itu maksudnya ia terlalu kecil. Oh. Ah, Terlalu kecil. Jadi apabila terlalu kecil, tidak dapat dilihat dengan mata kasar. Eh, jadi kita nak guna apa nak lihat? Ah, kanta pembesarlah, cikgu. tak tak, kalau mikroorganisma kita kena lihat menggunakan mikroskop. Oh, ataupun dipanggil mikroskop dalam bahasa ya, Inggeris kan. Ya, betul, mikroskop. Oh, okey, jom okey. kita lihat seterusnya. Okey, okay, aku mahu cuba lihat gambar-gambar dekat slide tu. Oh. Ah, okey. Apa yang aku mahu nampak? Saya nampak itulah bakteria sebenarnya kan? Ya. Yeah. Good. Sure. <tuk> okey, cuba tengok color dia menarik tak? Oi, mm, hmm, ada warna hijau, ada warna... warna ungu dan juga warna kuning, cikgu. Ya, betul. Jom kita lihat satu persatu. Sebenarnya apa yang akan lihat tadi itulah flora normal. Jom kita tengok oh. ke slide yang seterusnya. Okey, mari kita tengok slide okay. yang seterusnya. Flora normal. Apa hmm. yang akan lihat tadi tu ada warna hijau, warna oranye, warna purple kan, warna purple, warna ungu. Ah, semua itu ada dalam badan kita. Oh, okey. Ya. Itu adalah flora normal. Flora normal ini merupakan mikroorganisma uh -huh. yang ditemukan pada organisma. organisma ini benda hidup. Oh. Okay. mikroorganisma yang seni tadi tu ya, yang, yang kecil ada di dalam badan benda hidup termasuklah manusia, uh -huh. haiwan dan flora normal ini tidak menyebabkan penyakit. Okey. Ah, ia mikroorganisma yang ada dalam badan kita dan juga haiwan tetapi organisma ini tidak menyebabkan penyakit, mikroorganisma ini. Jom okay. kita lihat seterusnya. Okey. Okey. Tadi hmm. ah, ada gambar hijau kan tadi akan ada sebut Betul. hijau. Ha, itu adalah Lactobacillus species. Hmm. Ah, ia terdapat di usus kecil kita. Ah. Dan ianya baik. Okey, ini orang ah. kata bakteria baik, bakteria ya, baik inilah. Ya, betul, betul. Okey, okay. seterusnya kita lihat di bahagian atas salur pernafasan. Aha. Aha. Okey, uh, mungkin slide hmm. tu yang sebelum cikgu betul ya, kan? Ya, betul. Ah. Okey, di bahagian atas salur pernafasan, ah. okey, kita ada Staphylococcus species oh? yang warna a uh, uh, itu ini. ya ada oh. di bahagian saluran pernafasan kita dan dia juga baik okey uh, kemudian di uretra kita Aha. ada streptococcus species a uh, okey jom kita ke slide seterusnya okey okey ini adalah pengelasan mikroorganisma uh -huh. uh, jadi yang tadi kecil-kecil tu yang seni itu kita uh -huh. boleh kelaskan kepada lima bahagian lima ya, kelas iaitu f a p b v Oh. F A P B V. Itu fungi ataupun fungi dalam bahasa Inggeris. Okay. Alga, protozoa, okay. bakteria dan virus. virus. Oh. Ah, okey, jom. Seterusnya. Okey, kita tengok slide seterusnya. Okey. Setiap mikroorganisma ini uh -huh. kita dah kelaskan kepada lima, betul? Tadi betul. F A P B V. Uh, alright. Di bawah setiap kelas itu pula, kita boleh cirikan mereka uh -huh. mengikut saiz, uh -huh. bentuk, uh -huh. nutrisi, uh -huh. habitat dan cara pembiakan. Ah, oh. uh, okay. jom kita lihat daripada segi saiz. Okay. Saiz untuk fungi dia sedikit berbeza. Dia ada makroskopik iaitu uh -huh. sesuatu yang besar yang kita boleh nampak, makro. Okay. Dan mikroskopik itu kecil. Kita uh -huh. tidak nampak. Right, Saiznya lebih kurang 10 hingga 100 mikrometer mm -hmm. dan muco yang kita nampak di atas roti mm -hmm. itu dinamakan muco. Oh. Dia sebenarnya mikro, mikroorganisma. Dia tak nampak tetapi sebabkan hidup secara berkoloni. Oh, berkumpulan. Sebab itulah kita nampak. Itu yang dipanggil kulat tu kan. Ah, eh? ya, betul. Oh. Ha seterusnya kita tengok eh dari segi bentuk, bentuk uh -huh. untuk unicellular sfera kecil uh -huh. dan juga multicellular mucor, dia ada sporangium dan juga hypha berbentuk berbenang. Uh -huh. Dari segi pemakanan, fungi ini uh -huh. dia ada dua cara pemakanan iaitu saprofit dan parasit. Oh, parasing ha. saya tahu. Saprofit okay. tu apa? Okey, saprofit itu ialah fungi ini dia makan a uh, bahan yang mereput. Oh. Ah, uh, contohnya bahan itu dah mati, alright, hmm. organisma itu dah mati, ha, uh, so dia akan mendapat nutrisi daripada organisma yang dah mati tu. Oh. Uh, macam daun-daun okay. kering ataupun haiwan-haiwan yang telah mati, kan? Okey, okay, kita tengok dari segi habitat. Uh -huh. Alright, habitatnya adalah bahan reput, tinja, makanan, kulit haiwan, tempat yang gelap dan Lembab. lembab. Mana cara pembiakan? Fungi dia ada dua cara pembiakan uh -huh. iaitu uh, seks secara pertunasan dan juga seks. Jom kita slide ke, uh, kita ke slide seterusnya untuk lihat gambar. Boleh? Uh, so oh. ini adalah gambar-gambar fungi kita ada cendawan, yeast hmm. eh, itu di bawah mikroskop elektron. Okay. Bentuk di sfera kecil. Kemudian uh -huh. mukor di atas kulapuk roti. Kita lihat ke slide seterusnya. Ah ini adalah bentuk unicell dan juga multicellular. Kita cuba lihat di fungi multicellular, kita mm -hmm. ada sporangium dan juga spora. Okey, seterusnya, ke slide seterusnya. Ah ini adalah teknik pembiakan dia secara aset, melalui pertunasan. Nampak dia ada tunas tumbuh sikit-sikit. Lalu menghasilkan yis yang baru. Mm -hmm. Ah konjugasi yang melibatkan pembiakan sekslah iaitu pertemuan di antara dua hypha. Okey, seterusnya slide Okey, kita tengok pula alga iaitu ciri yang iaitu mikroorganisma yang kedua. kedua. Sama juga kita kelaskan kepada lima iaitu saiz, bentuk, nutrisi, habitat dan juga cara pembiakan. Hmm. Okey, mari kita lihat kepada gambar terus. Okey. Ah, kita lihat slide seterusnya. Okey. Okey, ini adalah gambar sama juga alga dia ada dua, satu makroskopik yang kita dapat lihat dengan mata kasar kita iaitu alga laut. Okey. Alright. Lagi satu mikroskopik iaitu kita tidak dapat lihat menggunakan mata kita iaitu Spironira species dan juga Chlamydomonas. Dan hmm. aku macam cuba tengok gambar ni, alga dia berwarna hijau, betul? Betul. Kerana ia mempunyai klorofil. Oh. Bila ada klorofil, ia semestinya boleh membuat makanannya sendiri melalui uh fotosintesis Sintesis. Saya dah tahu fotosintesis kan tadi? Ya. Yeah. Ya. Yeah. Uh, uh. mm -mm. Okey, seterusnya slide. Okey, inilah ooh. teknik pembiakan dia iaitu pembiakan aseks uh, dan juga seks. Okay. Uh, kalau aseks uh, ia melibatkan uh, organisme dia akan uh, uh, menjadi empat or empat individu baru dia okay. akan duplikat diri dia ha, melalui proses mitosis. Kadar okay. seks yang melibatkan percantuman gametlah daripada mm -hmm. dua gramidomonas. Okay. Kita slide ke seterusnya. Ini adalah protozoa. Okey, oh. protozoa pula ialah mikroorganisma unisel. Alright, di bawah protozoa ini antara bentuk yang famous adalah selipah. Se, se, bentuk selipar. Selipah, selipah selipa kita pakai itu. Oh, ah okay. itu adalah Paramecium species. Ha mari kita lihat apakah hmm. bentuknya jom. Okay. Ha ini adalah protozoa eh nampak tak apa paramecium ah, species tu bentuk dia macam selipar. Betul. Ha kalau ameba pula bentuk dia sentiasa berubah-ubah. Mari ah. next. Kita lihat ke slide seterusnya. Okay. Inilah cara pembiakan dia. Okey, cara pembiakan melalui belahan dedua itu secara asex. Manakala kalau secara seks ia melibatkan pencantuman gamit. Alright, uh -huh. di mana ia melalui proses juga. konjugasi juga. Okey, mari kita lihat ke slide okay. yang seterusnya. Bakteria. Ha, ah. bakteria, bakteria, bakteria. Betul. Ha, tapi kita pun tak tahu apa sebenarnya kan? <laughs> ya. Bakteria ini adalah Uni juga mikroorganisma uni okay. dan dia ada empat bentuk yang famous oh. iaitu sfera, pilin, rod dan koma. Nanti kita tengok. Okay. Manakala nutrisi untuk bakteria ni dia ada pelbagai antaranya parasit, mm -hmm. saprofit dan membuat makanan sendiri. Ada juga bakteria yang buat makanan sendiri. Oh. Seterusnya habitat boleh dikatakan Udara ada bakteria. Hmm betul. Air ada bakteria. Betul. Tanah ada bakteria hmm. dan kesemua organisma ada bakteria hmm. dan juga bahan mereput. Okay, okay dan bakteria ni ada ciri istimewa dia iaitu endospora di mana spora yang terbentuk dalam bakteria mempunyai perlindungan yang kuat. kuat. Okay, mari kita lihat gambar seterusnya. Ini bentuk-bentuk dia tadi. Kalau streptococcus tu dia bulat-bulat bentuk kokus. Oh, ah, oh, ha, kalau spirillum tu dia bentuk spirallah. Okay. Melingkar. Kemudian bestillas dibentuk seperti rod, Manakala kalau hmm. vibro dibentuk seperti koma. Okay. Alright, seterusnya gambar kita lihat lagi. Ha, ini adalah struktur asas bagi bakteria. Nampak tak endospora hmm. itu? Dia ada permukaan pelindungan yang sangat kuat. Dia hanya akan pecah apabila spora itu jatuh pada tempat yang sesuai untuk bertumbuh. Oh, Okey, mari okay. kita lihat seterusnya. Ini adalah cara pembiakan bakteria, iaitu asex dan juga seks. Sama juga kalau asex melalui pembelahan per kedua. Kalaupun hmm. biarkan seks melalui konjugasi. Mari kita lihat pula seterusnya mikroorganisma okay, virus oh. yang paling glamour. Itulah okay. yang orang sebut virus. Eh, kena virus. Eh, virus, Betul. virus. Betul. Okay. Apa tu virus? Ini dia. Okey, ini adalah virus mikroorganisma yang paling seni. Di antara semua mikroorganisma tadi, hmm. ini yang paling seni. Kerana okay. saiznya kurang daripada 0.5 mikro miter dan dia ada pelbagai bentuk nanti kita uh -huh. akan tengok bentuknya okay. manakala nutrisi dia juga pelbagai cara uh -huh. iaitu parasit saprofit dan juga klorofil manakala habitatnya pula pelbagai udara tanah air kesemua organisma ada juga bahan mereputlah. Baik. okey struktur asasnya terdiri daripada berbenang asid nukleik dan juga lapisan protein manakala ciri istimewanya oh. virus ni dia sebenarnya tidak mempunyai ciri hidup di luar perumah Ha? Maksudnya di luar badan kita contoh di luar badan kita virus ini tidak mempunyai ciri hidup. Oh. Ia hanya membiak ataupun mempunyai ciri hidup apabila hmm. ia menjangkiti perumahnya. Oh. Ah okay, mari kita lihat gambar. Okay. Ah ini adalah bentuk-bentuk virus iaitu sfera, helix, polihedral dan juga kompleks. Seterusnya hmm. lagi kita lihat slide. Ah ini adalah cara pembiakan virus di mana ia menjangkiti perumahnya dan menduplikasikan ataupun uh, menggandakan diri, diri di dalam perumah. Okay. Ha, okay, mari kita lihat ke slide yang seterusnya iaitu kehadiran mikroorganisma. Jom kita nak uji macam mana kehadiran mikroorganisma ini. Jom hmm. kita lihat. Oh. Ini adalah eksperimen telah disediakan oleh anak-anak murid cikgu sendiri. Okay. Iaitu kita nak membandingkan pertumbuhan bakteria pada roti. Ah. Ha, okay, jom kita lihat seterusnya. Kehadiran mikroorganisme yang kita nak uji ini berdasarkan daripada keadaan jari kita. Okay. Ada tiga keadaan. Aha. Satu, jari tangan yang tidak dibasuh. Okay. Dua, jari tangan setelah dibasuh dengan air sahaja. Uh -huh. Dan yang ketiga, jari tangan setelah dibasuh dengan sabun dan air. air. Jadi, apakah hipotesisnya? Apabila tahap kebersihan jari tangan yang mencorek permukaan agar-agar nutrien, steril bertambah, mm -hmm. maka pertumbuhan bakteria pada permukaan agar-agar nutrien itu akan berkurang. Oh. Maksudnya, lagi bersih tangan kita, lagi, lagi kurang, kurang. pembiakan bakteria tersebut. Betul. Okay, mari kita lihat seterusnya iaitu... Kita ada video. Kan? Video. Ha. Betul. Pesan bahan video yang telah disediakan oleh murid cikgu. Mari kita mari tengok. Mari kita lihat. Jom. keadaan roti tersebut cikgu. Hmm. I. Hmm. Okey, jom kita lihat okay. uh, pemerhatian roti kita. Okey. Mm -hmm. Kita cuba tengok eh ya, roti di situ ada A, B, C, D. Okay. Roti mana yang paling banyak bakteria? Eh, cikgu. Kenapa A? Sebab dah lah tak basuh tangan, yeah. tak cuci dengan sabun dekat tu kan. Betul. Sebab Dan... tu apa-apa pun kena makan Basuh tangan. Basuh tangan. Basuh tangan sabun. dengan sabun. Ha. Okey, apakah rutin yang paling bersih dekat situ? Semestinya D. Ya, D kerana ha, ha. tidak disentuh dengan tangan langsung. Okey. Kedua bersih? Kedua bersih C. C. Kenapa? Seb sebab dia basuh tangan menggunakan sabun. Ya, betul. Ha, ha. Okey, mari kita lihat seterusnya slide. Okey, slide seterusnya Ta -ta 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 Ini okay. dia. Okey, lima faktor mempengaruhi pertumbuhan mikroorganisma iaitu KCSNN. Oi, apa tu? KCSNN. Kelembapan, Aha. cahaya, suhu, nilai pH dan juga nutrien. Ingat eh? KCSNN. C -S -N -N. Apa dia? Akmal, semula. KCSNN. Oh apa dia KC? Apa dia KC? Oh kelembapan, KC. KC. kelembapan cahaya, suhu, nilai pH dan juga nutrien. Okey, jom kita lihat slide seterusnya. Okey. Okey, faktor yang pertama kelembapan. Okey, mikroorganisma ini dia suka tempat yang lembap. Mari kita lihat gambar tersebut. Orait, ya. di tempat yang kelembapan tinggi nampak tak ada banyak mikroorganisma. Oh, betul. Ah, yang warna macam kuning kuning tu kan? Betul. Kalau kelembapan rendah kurang hmm. kerana persekitaran yang lembap, okey mikroorganisma suka membiak. Betul. Okey, seterusnya faktor yang kedua iaitu faktor cahaya. Okey, oh. cahaya mikroorganisma ini kita boleh pecahkan eh. Yang pertama alga. Kalau alga tadi kan warna hijau kita dah kita dah lihat tadi, dia ya. ada klorofil. Jadi alga ini mikroorganisma yang suka kepada cahaya sebab hmm. dia memerlukan cahaya untuk menjalankan fotosintesis. Betul. Manakala mikroorganisma yang lain, ia sangat tumbuh baik di dalam keadaan yang gelap. Mari kita lihat gambar dekat situ kan. Ha. Ah. Keadaan ada cahaya tiada mikroorganisma nampak tak Betul. tetapi kalau tiada cahaya banyak mikroorganisma hmm. jadi pendedahan kepada cahaya ini ia boleh membunuh mikroorganisma sebab itu mikroorganisma hmm. tidak suka cahaya okey okay, mari kita lihat kepada faktor yang ketiga iaitu faktor suhu. Uh -huh. Kita lihat gambar dulu. Oh. Ha, kita ada suhu yang tinggi, okay. suhu yang rendah uh -huh. dan suhu bilik. Okay. Daripada situ gambar boleh tak beritahu dekat cikgu suhu manakah yang paling banyak pertumbuhan mikroorganisma? Suhu bilik. Betul, suhu bilik. Ha, jadi kenapa? Kerana suhu bilik iaitu suhu 35 Darjah Celsius ke-40 merupakan suhu yang optimum bagi pertumbuhan mikroorganisma. Okey, mari kita lihat faktor yang keempat. Mari kita. Faktor nilai faktor nilai pH. pH. Ha, Okey, nilai pH ini, pH yang paling sesuai untuk pertumbuhan mikroorganisma adalah pH hmm. neutral. Ah, okay. ha, cuba tengok gambar kan? Ha, neutral yang paling banyak mikroorganisma alkali dan asid kurang. Dan kita lihat kepada faktor yang terakhir, iaitu ya, nutrient. Faktor nutrient, oh. ada makanan. Adalah mikroorganisma Tiada oh. makanan Tiada adalah mikroorganisma Cuba lihat gambar di situ Ada oh. nutrien Dengan Ada mikroorganisma hmm. So itulah tadi Lima faktor Ha yang boleh menyebabkan ada bakteria ni cikgu. Ha ah, ya, apa dia tadi? KCSNF. Bagus. Ya. Ho, cikgu. Sekarang ni saya nak pergi basuh tangan menggunakan sabun dulu. Dengan cikgu pun kita pergi basuh tangan juga. Jom. Anda mau pergi basuh tangan dengan sabun sekarang yang mana kita nak pergi rehat halu. Jangan mana selepas ini kita akan kembali dalam mendengar atas. Cikgu, jom cikgu. Jom. Bawa sabun, bawa sabun, cikgu bawa sabun, bawa sabun.